Fokus berita hari ini, TYT Sarawak serta isteri santuni kanak-kanak berbuka puasa di Majlis Anjuran SEDC. Premier Sarawak serah sumbangan kepada 100 pelajar. 213 gerai dibuka di Bazar Ramadan Serikir. Bazar Ramadan serlah keharmonian kaum dan agama. Pharma sasar nilai jualan RM1.5 juta daripada Bazar Ramadan Madani, Medan Niaga 1. Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Janet Bennett. Sebenar bulan Ramadan 1445 Hijrah, Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC telah menganjurkan majlis berbuka puasa, solat maghrib, isyak dan tarawih bersama penghuni rumah kanak-kanak Dato' Haji Ba'abul, RKKDAA Sri Aman dan rumah kanak-kanak Toh Puan Hajah Nurkiah, RKKTPHN, Kuching di sebuah hotel di Kuching pada Jumaat. Seramai 91 kanak-kanak diraikan pada majlis tersebut yang turut diserikan lagi dengan kehadiran tuan yang terutama TYT yang dipertua Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar serta isteri Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Selain bertujuan untuk melengkapkan tanggungjawab sosial korporat CSR, majlis amal itu juga diadakan bagi mengimarakkan bulan Ramadan yang penuh keberkatan di samping memberi peluang kepada SEDC untuk bersama dengan Tun Pahin Sri Dr. Wan Junaidi serta isteri menyantuni mereka yang kurang bernasib baik. Terdahulu, Tun Pahin Sri Dr. Wan Junaidi serta isteri telah menyempurnakan penyampaian sumbangan duit raya kepada kanak-kanak dari RKKDAA dan RKKTPHN dalam usaha memenuhi keperluan dan kelengkapan asas mereka. Pada masa sama, beliau berdua juga berkesempatan meluangkan masa menyantuni dan beramah mesra dengan kanak-kanak terbabit termasuk kakitangan-kakitangan SEDC yang hadir sebelum menunaikan solat fardu maghrib, isyak dan tarawih secara berjemaah. Turut hadir ialah pengerusi SEDC Tan Sri Dato' Ahmad Dr. Abdul Aziz Hussein, pengurus besar SEDC Dato' Abdul Hadi Abdul Kadir, ahli lembaga pengarah RKKDAA dan RKKTPHN, ketua-ketua jabatan serta pengurusan tertinggi SEDC. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg menyerahkan sumbangan kepada 100 orang pelajar sekolah rendah dan menengah dari kawasan Petrajaya di bangunan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak di sini pada Jumaat. Sumbangan tersebut merupakan pemberian ikhlas daripada Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Maksak Wanita Sarawak di bawah program Sumbangan Ikhlas Maksak CARES sebenar bulan Ramadan tahun ini. Sumbangan ini telah dianjurkan bersempena dengan Majlis Berbuka Puasa yang amat berhormat Premier Sarawak bersama Pejabat Awam Sarawak. Exco Maksak Wanita menghulurkan bantuan wang tunai sebanyak RM100 dan sehelai tuala mandi daripada dana Maksak CARES kepada setiap pelajar termasuk sumbangan buah kurma dan sehelai kain pelikat daripada Pejabat Premier Sarawak. Usai menyerahkan sumbangan itu, Premier Sarawak bersama penjawat-penjawat awam yang lain menunaikan solat isyak dan tarawih. Terdahulu, beliau telah berbuka puasa sebelum menunaikan solat maghrib dan diteruskan dengan jamuan makan malam. Hadir sama isteri kepada Premier Sarawak, Dato' Ahmad Jumaani Tun Tuanku Bujang, Timbalan-Timbalan Premier Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugak Embas dan Dato' Ahmad Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Dato' Sri Julaihi Narawi, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Ahmad Muhammad Asfi Awang Nasar, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Ahmad Muhammad Bakar Mazuki, Setiausaha Persekutuan Sarawak, Dato' Ahmad Nazri Muhammad Hassan, Timbalan Speaker Dun Sarawak, Dato' Idris Buang, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Pentadbiran, Dato' Buklan Bangit, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Operasi, Dato' Hee Chang Kee, serta tetamu kehormat yang lain. Sebanyak 213 gerai beroperasi di Bazar Ramadan Serikir sempena bulan Ramadan ini. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Dato' Len Talef Saleh memberitahu, Bazar Ramadan ini merupakan satu peluang untuk para peniaga menambah pendapatan dan menampilkan makanan tempatan. Jumlahnya ialah 213 stall yang meningkat
hampir dua kali ganda dari tahun yang lepas. Satu-satunya cara ataupun kaedah untuk kita memberi peluang dan ruang kepada rakyat di kawasan ini untuk berniaga dan dalam masa yang sama untuk warga untuk membeli ataupun melihat juadah-juadah yang disediakan oleh peniaga-peniaga pada hari ini. Beliau berkata demikian semasa ditemui media pada majlis perasmian Bazar Ramadan Serike di sini pada Jumaat. Dalam pada itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kuala Rajang itu juga menggalakkan para peniaga dan pembeli agar menggunakan pembayaran secara dalam talian seperti SP bagi memudahkan peniaga dan pembeli. Beliau juga menyeru semua pihak di Bazar Ramadan tersebut sentiasa menjaga kebersihan premis dan makanan serta mengekalkan kualiti jualan. Penganjuran Bazar Ramadan merupakan tradisi yang harus dimurnikan dan dikekalkan. Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Dato' Francis Harden Hollis berkata, hal ini agar masyarakat dapat menikmati keharmonian kaum dan agama di samping merasai kemakmuran Sarawak. Tambahnya, keunikan pelbagai masyarakat menyambut perayaan kaum lain mampu jadi tarikan kepada para pelancong. Katanya, di samping menyambut perayaan yang bakal tiba, mengadakan Bazar Ramadan dapat menarik para pelancong untuk melihat sendiri keunikan kaum di wilayah Sarawak menyambut perayaan dalam kepelbagaian budaya dan agama. Ahli Dewan Undangan Negeri Anu Simanggang itu berkata demikian ketika ditemui selepas melawat Bazar Ramadan Sri Aman pada Khamis. Selain itu, katanya para peniaga pula menggunakan peluang yang sedia ada sebagai usaha tambahan untuk menambahkan pendapatan keluarga. Jelas beliau, para pelanggan menggunakan peluang untuk mencuba pelbagai juadah yang disediakan sambil bertemu dengan rakan dari pelbagai kaum dan agama yang turut berkunjung ke bazar tersebut. Dalam pada itu, Dato' Francis berkesempatan membeli makanan dan minuman yang dijual di situ di samping berpeluang bertemu dengan masyarakat yang turut berkunjung. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA menyasarkan nilai jualan sebanyak 1.5 juta ringgit daripada keseluruhan jualan di Bazar Ramadan Madani, Medan Niaga Satok pada tahun ini. Dalam satu pernyataan media, pengarah FAMA Negeri Sarawak, Ramli Matsani beritahu, penganjuran Bazar Ramadan bagi kawasan Satok ini telah memasuki tahun ke-10 penganjurannya sejak diperkenalkan pada 2012. Perasmian bazar tersebut telah disempurnakan oleh Ketua Setiausaha Politik pada Premier Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong Fazruddin Abdul Rahman pada Jumaat. Untuk rekod, seramai 72 orang usahawan dari sekitar kawasan Kuching menjadi peniaga di bazar berkenaan sepanjang musim perayaan ini. Dalam pada itu, pihak FAMA bersama Agrobank dan Persatuan Nelayan Negeri Sarawak PANISA telah memberi sumbangan kepada 50 golongan asnaf. Turut disampaikan ialah kit makanan kepada 16 anak-anak yatim daripada Pertubuhan Kebajikan Baitul Rahman, Kuching dan 13 orang golongan memerlukan bagi memudahkan urusan mereka menjalankan ibadah puasa. Sekian edisi tengah hari bersama saya Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Mengakhiri buletin UKAS dengan sorotan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg menyerahkan sumbangan kepada 100 orang pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah dari kawasan Petrajaya di bangunan DUN Sarawak pada Jumaat. #SaluranInformasiRakyat, Salam UKAS.